Saya juga ingin memaklumkan tentang pemberian makanan kepada masyarakat orang asli yang ada di antaranya mengatakan mereka tidak mendapat makanan. Suka saya maklumkan bahawa JAKUA ataupun Jabatan Kemajuan Orang Asli telah melaksanakan agihan bantuan bakul makanan kepada masyarakat orang asli sejak PKP dikuatkuasakan. Bantuan fasa pertama iaitu daripada 2 hingga 10 April telah diagihkan kepada 49,670 ketua isi rumah di 853 perkampungan asli orang asli di seluruh negara bernilai RM5 juta. Bantuan fasa kedua akan bermula pada 10 April 2020 dengan pertambahan penerima kepada 55,000 ketua isi rumah melibatkan peruntukan RM6 juta. Bantuan fasa kedua ini merupakan sambungan daripada agihan fasa pertama dengan penambahan kepada keluarga yang berpindah randah dan tinggal di kampung-kampung tambahan. Jadi jelas menunjukkan bahawa tidak ada peminggiran kepada masyarakat orang asli seperti yang ditohmahkan oleh pihak-pihak tertentu.